Hai hai, dah bosan makan ayam? Jom buat kubis gulung tofu yang simple dan sedap ni. First kita potong kubis dulu. Potong beberapa helai kubis dan terus masukkan dalam air didihan dan masak selama 10 minit. Lepas tu kita sediakan satu blok tofu. Masukkan satu cawan lobak merah, setengah cawan daun bawang, letak sedikit lada putih, light soy sauce dan satu sudu sos tiram. Akhirnya tambah satu telur. Guna sudu hancurkan tofu dan gaul sampai sepati. Jangan lupa letak satu sudu nyonya sambal sosmama yang sedap ni. Sambal ini halal dan penting sangat cukup rasa. Korang boleh tekan beg kuning di bawah untuk dapat satu nyonya sambal sos mama. Gaul sampai sepati. Ambil satu helai kubis yang dikukus tadi. Masukkan satu sudu isian tofu dan balut macam buat popiah. Senang kan? Jika tak tahu makan apa, boleh buat macam ini. Okey, kita boleh kukus 15 minit lagi. Dah siap. Selamat mencuba dan jumpa lagi.